walaupun awak tak faham. Sebenarnya awak tu yang langsung tak faham apa-apa. Macam saya cakap tadi, Achilles dan saya adalah satu. Dan kalau awak tak percayakan saya, tanyalah Achilles sendiri. Dia ada banyak benda nak cakap. Milo. Cepatlah, Shu. Saya akan buktikannya dalam perlawanan. Awak langsung tak faham ke ni? Shu bukan datang nak lawan awak. Saya terima. Nanti, betul ke? Kalau saya nak Aiga faham apa maksud saya, itu saja pilihan saya. Ini ialah pilihan saya. Tenaga terbos, Bryson. Alamak, begitu nampak ganas. Ayuh, mari kita mulakannya. Ini memang satu kejutan. Saya tak sangka pula Syukurena ia akan muncul. Kan awak memang jangkakan seseorang. Dan sebab itulah awak bawa Aiga ke sini, kan? Dengan dia sebagai umpannya, awak mengundang blender yang kuat macam Syukurena ke sini. Sebenarnya awak rancangkan semua ni dari awal lagi, kan? Siapa perlukan rancangan? Inilah tadi. B menarik B yang lain. Sama macam blender menarik blender yang lain. Dr. Eva, pastikan awak dapat kumpulkan data berguna. Saya rancang nak bersantai dan nikmati persembahan ni. Boleh jadi pengadil dia dan tentu.